Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love. And all the time, so happy. Axiata, merapatkan kesaling hubungan, memecutkan kemajuan, dan membina bakat merentasi Asia. Syarikat telekomunikasi kami bertekad menerajui Asia ke arah masa depan lebih gemilang.